Ratusan ahli Akauunbi Bersatu dijangka menyertai PKR atas pelbagai sebab termasuk ketidakupayaan untuk memajukan kerjaya politik mereka dalam parti berasaskan Melayu itu, kata sumber PKR. Sumber yang enggan dikenali itu berkata ahli Bersatu juga mahu membantu sekutu tertentu dalam PKR menguatkan kempen mereka dalam pemilihan PKR yang dijangka diadakan akhir tahun ini atau awal 2025. Sumber itu juga berkata beberapa ahli akar umbi dari Bersatu sama ada menyertai atau dalam proses menyertai PKR. Mereka yang keluar termasuk pemimpin bahagian Bersatu dan jumlah itu dijangka meningkat menjelang akhir Ramadan. Ahad lalu, bekas ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu, Faiz Naaman, melalui hantaran di Facebook mengumumkan beliau dan bekas adun dengkil Adif Shan Abdullah telah diterima sebagai ahli PKR. Bercakap kepada FMT, sumber itu berkata ada beberapa individu yang mengintai jawatan dalam pemilihan PKR sudah mula mengumpulkan sokongan daripada ahli akar umbi dalam PKR serta Bersatu.